Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya' wal mursalin. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa al-'amin. Rabbi shrahli sadri li wa yassirli amri wahluktan limanisani yafqalu qali. Amma ba'du. Tasmara balik kitab kita, kita ni fatwa iman dalam bab beriman kepada Allah, baik kepada malaikat. Bab yang kedua beriman kepada malaikat. Jadi pertanyaan yang ke-19. pertanyaan ke-19 nama malaikat maut. Nama malaikat maut. Ada orang tanya soalannya berbunyi benarkah nama malaikat maut itu Israel? Benarkah nama malaikat maut itu Israel? Jawapannya rata-rata umat Islam menganggap bahawa malaikat maut itu bernama Israel. Terang mana umat Islam anggap Israel itu nama malaikat maut. Tetapi tidak ada dalil yang menyokong penamaan itu sebenarnya. Tak ada dalil lah. Sama ada dalam Al-Quran maupun Sunnah. Ia hanya disebut dalam riwayat Israelia sahaja. Israel, Israel itu riwayat Israelia sahaja lah. Boleh rujuk. Israel Yaak ni ialah kisah-kisah umat terdahulu yang diambil daripada kitab-kitab Yahudi dan Kristian. Iaitu Taurat dan Injil. Cerita-cerita Yahudi dan Nasrani lah. Ha, dah. Ah, tak boleh jadi hujah lah. Tak boleh jadi kot keyakinan. Jadi kita perlu tidak membenarkannya ataupun tidak boleh menafikannya juga. Benar pun tak boleh. Nafi pun tak boleh. Takut betul lah. Membenar pun takut salah lah. Jadi kita kena tawakufnya gitu lah. Sebaliknya menyerahkan perkara itu kepada Allah sahaja. Dia memanggilnya dengan nama yang Allah berikan melalui Al-Quran itu Malaikatul Maut. Ya. Malaikat Maut. Dari Quran sebut Malaikat Maut sahaja. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya tawaffakum malakul mautil ladzi wukila bikum summa ila rabbikum turja'un. Maksudnya. Katakanlah wahai Muhammad, nyawa kamu akan dicabut oleh malakul maut. Ya tawaffakum Malakun maut. Ah ha, dah. Al-Quran sebut malakun maut. Malaikat maut. Yang kamu akan dicabut oleh malaikat maut yang ditugaskan berbuat demikian ketika habis ajal kamu, kemudian kamu akan dikembalikan kepada Tuhan kamu. Surah Sad ayat sebelah. Ibn Kassir rahimahullah berkata, nama malaikat maut tidak pernah disebut dengan jelas dalam Al-Quran dan hadis-hadis yang sahih. Dalam sebahagian asar yang diriwayat sahabat dan atau tabi'in Namanya disebut sebagai Izra'i ada asal dah. Ha, jadi asalnya sahabat atau tabi'in tak adalah. Ha, kadang ada tabi'in tu je. Kalau kita pun ada sahabat pada ada kita. Ujah al-Bidayah wa Nihayah jilid 1 muka surat 49. As-Sanadi rahimahullah berkata. Namanya tidak pernah disebut dengan jelas dalam hadis Miyaw Marfuq. Yang sampai kepada Nabi lah. Perkataan perbuatan dan pengakuan Nabi SAW tak ada lah. Ha, walaupun sekali pun tak ada. Eh. Al-Munawi berkata, Al-Munawi berkata, aku tidak pernah jumpa nama itu dalam mana-mana hadis pun. Rujuk Fadul Qadir Syarah. Jami' As-Sawir lah. Imam Suyuti lah. Dan Imam Munawi, Imam Munawi Syarah. Dia. dia kata, aku tak pernah jumpa nama itu, Israel itu dalam mana-mana hadis pun. Uh, ha, Jilid 3, muka saat 32. Al-Tahawi Rahimahullah berkata, kami beriman bahawa pada malaikat maut, ia ditugaskan mencabut nyawa sekalian alam. Setakat itu saja, dia tak sebut nama Israel ke apa malaikat maut ni. Syekhul Ibn Usaim Al yang Allah berkata. Mereka mahu terkenal dengan nama Israel. Tetapi nama itu tidak betul. Ia hanya disebut melalui riwayat yang mengandungi unsur Israeliat. Daripada Yahudi Nasrani lah Unsur Israeliat dan kita tidak wajib berpegang padanya. Tak wajib. Oleh itu kami menamakannya sesuai dengan tugasnya. Iaitu Malaikul Maut sahaja. Tak sebut Israel. Tak sebut Malaikul Maut saja. Sebagaimana so, dinyatakan oleh Allah Azza Jalla dalam Quran tadi lah. Fatwa Ibn Usaimin Fatwa Ibn Usaimin jilid 3 muka surat 161. pertanyaan yang ke-20 Malaikat mati Malaikat maut atau malaikat mati yang? Soalan Adakah malaikat dan jin juga Eh bukan malaikat maut ni Malaikat mati ya? Adakah malaikat dan jin juga mati Seperti makhluk yang lain Di manakah mereka dikebumikan Adakah mereka akan disembahyangkan Berapakah nama Berapa lamakah mereka hidup Jawapannya ha, Firman Allah SWT, "Keluarkanlah dari 'alayha yang beriman, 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 yang Begitu juga penghuni langit pun mati tak. Tiada seorang pun yang kekal melainkan zatnya yang maha mulia sahaja. Sebab Allah tidak akan mati. Bahkan dia maha hidup selama-lamanya. Tafsir Al-Quran Al-Azim, jilid 4, Muka Surat 273. Ibn Abbas rahimahullah berkata bahawa Rasulullah SAW senantiasa membaca Allahumma inni a'udzu bi Allahumma inni bi la ilaha illa anta antudillani antal hayyul ladzi la yamut wal jin wal insu yamutun Maksudnya Allah sungguhnya aku berlindung dengan kemuliaanmu. tiada Tuhan selain Engkau aku berlindung daripada Engkau menyesakkan diriku Engkau lah Tuhan yang Maha Hidup yang tidak mati padahal seluruh jin dan manusia pasti mati Riwayat Al-Bukhari nombor 7333 dan Muslim nombor 2317 Mengenai tempat mereka dikebumikan dilakukan salat jenazah atau usia mereka ia termasuk perkara ghaib. Nah, mereka mati siapa sini jenazah pada mereka apa tak ada cerita dah. Usia mereka setar mana tak ada cerita pada ghaib. Yang tidak diketa, diketahui dan tidak boleh dibincangkan kerana tiada dalil yang sahih mengenai perkara tersebut. Nah, tak ada dalil sahih kita sejaklah. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Maksudnya kamu tidak diberikan ilmu Pengetahuan melainkan sedikit sahaja Surah Nisra ayat 85 Tak ada ilmu senyap Tak payah bincang Tak payah fikir dah. Fikir-fikir jadi gila lah Jadi benda hak tak, tak perlu Tak payah fikir Sekat mana Allah beritahu Setakat itulah kita cari lah Ya soalan yang ke-21 Iblis bukan malaikat Soalan Benarkah pendapat sesetengah orang Yang mengatakan bahawa Iblis berasal daripada Sejenis malaikat jawapannya, Iblis bukanlah malaikat. Ini dibuktikan melalui Al-Quran. Bentuk kejadian Iblis sendiri dan tingkah lakunya berlainan daripada malaikat. Pertama, melalui Al-Quran, firman Allah SWT. Faiz lil malaikatis juduni adama fasajadu illa iblis akani jin. Maksudnya, dan ingatlah ketika kami berfirman kepada malaikat. Sujudlah kamu kepada Adam. Lalu mereka sujud malaikat iblis. Ia berasal dari golongan jin. Surah Al-Kahfi yang 50. puluh. Bukan golongan malaikat, golongan jin. Iblis. Hassan Basri Rahimahullah berkata, Iblis bukan dari jenis malaikat. Ia berasal daripada jin. Seperti mana Nabi Adam AS yang merupakan manusia rujuk atau berani. Sana surah ayat ini sahih. Perkara ini, ini juga dinyatakan oleh Ibn Qasir dalam tafsirnya jilid tiga muka surat 89. Yang kedua, Allah SWT menjelaskan bahawa dia menciptakan iblis daripada api. Firman Allah SWT khalaqal insana min salsalin kal fakhir wa khalaqal janna min marijin min nar. Maksudnya, dia menciptakan manusia Adam daripada tanah liat kering seperti timbekar dan dia telah menciptakan jin daripada lidah api yang menjulang-julang. Surah Al-Rahman ayat 14 hingga 15. Ma'arish bermaksud api yang menjulang-julang ataupun yang diselaputi asap. Ha, nah, so tafsir Sa'di di 7 muka surat 248. di sanad Arab di 2 muka surat 365. Itu masuk ma'arish. Ma'arij min api yang menjulang-julang. Itu cipta telah penciptaan jin. Okey, lepas tu iblis yang ketiga. Iblis telah mengingkari perintah Allah kerana enggan sujud kepada Adam. Sebaliknya para malaikat Senantiasa sentiasa taat pada Allah Ta'ala Dan tidak pernah ingkar sama sekali Ini berdasarkan firman Allah SWT Dalam surah At-Tahrim ayat ke-6 Poin keempat perkara keempat Iblis tidak dipaksa untuk mentaati Allah Sebaliknya dia boleh memilih untuk taat Atau ingkar seperti manusia juga Terdapat riwayat yang menyebutkan Bahawa Iblis merupakan mahkota para malaikat Dan termasuk penjaga syurga Ada riwayat lah tetapi Imam Ibn Qasir telah memberikan komentar terhadap pernyataan tersebut. Lah. Ha, tentang riwayat tersebut. Beliau ni Ibn Qasir kata apa? Terdapat berapa riwayat daripada ulama salaf. Menyebutkan perkara itu tetapi kebanyakannya berasal daripada riwayat Israelia. daripada Yahudi Nasrani juga. Lah. Ha, cerita. Melekat ni. Makhluk terpada melekat tu. Ha, iblis. Maklumat terpada melekat lah. Berasal daripada riwayat Israelia. Sebahagiannya perlu Dikaji dengan mendalam dan sebahagian yang lain pula dapat dikenalpasti secara jelas kepalsuannya kerana bercanggah dengan kebenarannya nyata. Eh. Al-Quran padat dengan pelbagai kisah umat yang terdahulu. Ia tidak meruluhkan kisah-kisah yang diragui kebenarannya. Ha, dan tidak selamat daripada perubahan, penambahan, tokoh tambah dan pengurangan. Ha, dia. Jadi, kita tak perlulah cerita-cerita. Mana awak? yang melampau-lampau plek-plek. Di samping itu, kisah-kisah Israeliyat telah ditambah-tambah dengan pelbagai unsur. Mereka yang ahli kitab tidak memiliki ilmuan yang boleh menolak penyelewengan puak pelampau ini. Orang zaman jambu dulu. Ahli kitab ni, Hadi Nisra ni, ikut dia masuk, tidak ada sistem sanak ke apa nak tapis. Tidak ada lah. Tidak seperti umat Nabi Muhammad SAW. Mereka berjaya membukukan hadis mengkritiknya dan menyatakan perbezaan antara hadis yang sahih yang dhaif yang mungkar maudhu matruk dan makzud, bohongnya dah nah tu kelebihan umat Islam lah ya ada sistem sana masuk mungkar dari segi bahasa ialah sesuatu yang berlawanan dengan uh, ikra dari segi istilah pula iaitu riwayat yang dhaif yang berbeza dengan riwayat yang siqah dan riwayat yang siqah berbeza dengan riwayat yang lebih siqah daripadanya Itu maksudnya. nah tu dipanggil syah ke kira-kira yang kedua madu' bermaksud menetapkan sesuatu. Ha ni letak dia maksudnya wad'a yad'u li wad'. Letakkan sesuatu dari segi istilah pula suatu pendustaan yang dicipta dan direka lalu disebah kepada Rasulullah SAW. Letak hadis ini maksudnya, reka hadis. Yang ketiga matruk dari segi bahasa iaitu sesuatu yang tinggalkan dan tiada faedah padanya, itu matruk ditinggalkanlah. Dari segi istilah pula itu hadis yang diriwayatkan oleh perawi yang dilemparkan dengan tuduhan pendusta. Hmm, hadis perawi itu pendusta lah atruk Okey, atau nah, lebih umat sebenarnya ada ilmu hadisnya. Umat Islam dapat mengenal pasti pembuat hadis, pembuat hadis palsu, pendusta, perawi yang tidak dikenali di lah. majohor, Dan kedudukan para perawi yang lain ada ilmu dia, eh? Lah. kesemua itu bertujuan menjaga kemuliaan Nabi Muhammad SAW. Nak jaga Nabi lah. Sebagai penutur rasul dan pemimpin manusia agak tiada sebarang pendustaan disandarkan kepadanya kepada nabi. Semoga Allah meradhai mereka peranak dan menjadikan syurga firdaus sebagai tempat tinggal mereka. Tafsir Quran Azim jilid 3 muka surat 190. Hmm. Hmm. sekat tu dah. Lepas ni kita sambung pula. Wallahu a'lam subhanakallahumma wa bihamdika subhanak walaka asyhadu an la wa atubu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.